Benjamin Netanyahu mendakwa idea mewujudkan negara Palestin akan bercanggah dengan keselamatan Israel. Perdana Menteri Israel itu juga telah memberitahu Amerika Syarikat bahawa dia menentang pertubuhan sebuah negara Palestin sebaik saja konflik di Gaza berakhir. Malah dia menambah konflik yang tercetus ketika ini didakwa bukan tentang ketiadaan negara Palestin, sebaliknya tentang kewujudan negara Yahudi. Bechol esder ba'atid anireh la'ayn. עם הסדר, בלי הסדר, מדינת ישראל חייבת לשלוט ביטחונית על כל השטח מערבית לירדן. זה תנאי הכרחי, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות. מה לעשות? את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, ואני גם בלבתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך, ולהגיד כן שאפשר. Israel dan penyokong terbesarnya Amerika Syarikat kelihatan berselisih sekarang dengan Netanyahu dan kerajaan gabungan sayap kanannya sebahagian besar menolak penubuhan negara Palestin. Washington sebelum ini berpendapat bahawa penyelesaian dua negara adalah satu-satunya cara yang boleh dilaksanakan untuk membawa keamanan yang berkekalan kepada rantau berkenaan.